kerjasama daripada rakan-rakan yang ada di negara juga untuk kita kemaskan sama-sama dan pastikan keadaan di tapak bazar Ramadan ini lebih bersih daripada sebelum kita masuk. Lebih bersih daripada sebelum kita mengadakan event hari ini. Terima kasih atas kerjasama semua dan terima kasih kerana datang dalam penganjuran jamuan raya perpaduan rumah. Alhamdulillah, majlis pun dah selesai. Tahniah diucapkan kepada semua ahli jata kuasa yang terlibat. Mudah-mudahan ini bukan program ataupun majlis kita yang pertama dan terakhir, tetapi mudah-mudahan akan ada lagi majlis-majlis yang menunjukkan solidariti kita kepada perpaduan rumah. Mudah-mudahan program yang sebegini akan menampakkan kehebatan Islam dan juga bangsa Melayu itu sendiri, dan akhirnya nanti Islam akan kembali menerajui Malaysia, insyaAllah. Allahu a'lam. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.